Hai assalamualaikum, selamat petang semua kepada fans fans Harimau Melaya. Thank you so much untuk hari ini. So hari ini kita ada uh, guest tetamu istimewa iaitu bekas pemain badminton negara, Abang Hafiz Hashim. Apa kabar bang? Eh, kabar baik. Assalamualaikum. Walaikumussalam. Terima kasih uh, bang sudi nak join dengan Harimau Melaya hari ini. Okey bang, untuk permulaan uh, ni matang. maybe abang boleh ceritakan sikitlah a uh, perkembangan abang tadi ni. Apa abang buat? Maybe ada training ke macam mana ke fans nak tahu. Ah memang baru habis training ni kalau ikut kan memang sibuk sikitlah uh, apa ni sekarang ni saya uh, apa ni menjadi jurulatih di uh, apa ni national team uh, di BEM lah uh, national junior team so saya jaga bawah 15 tahun pemain-pemain junior so sekarang ni memang sibuk sikit sebab uh, besok kita ada uh, talent identify itu it, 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 apa ni TID untuk untuk pemilihan pemain-pemain yang bakal kita uh, serapkan masuklah ke dalam uh, sport squad junior kita. Squad junior. Okey, dah berapa tahun tu abang jadi seorang jurulatih bawa BM untuk coach junior ni? Uh, daripada tahun 2018. 2018 <coughs> dah lama dua tahun 4, dah. 2 tahun dua okay, tahun. Okey okay, mungkin untuk plan tahun ni macam mana bang untuk abang sendirilah maybe dari coach maybe ada tournament-tournament yang abang kena pergi follow juga junior-junior ni ah uh, insyaallah akan ada tournament lah tahun ni sebab kita pun kalau ikutkan dah rugi 2 tahun kan covid right. kan uh, so memang tak ada tournament langsung untuk pemain-pemain junior pada uh, since uh, apa ni covid pada tahun 2020 tu so ni dah masuk 2022 so saya harap uh, tahun ni kita dapat uh, sertai uh, apa ni lebih banyak kejohanan lah sebab kalau itu kan memang kalau dekat Asia ni memang kurang lah tournament tetapi kita kena pergi dekat Europe lah Europe lebih lebih ni sikit lah dia punya tak tak berapa strict sangat lah so dekat sini ni so saya harap uh, pada tahun 2002, 2022 ni uh, tahun ni saya harap dapat pemain-pemain uh, yang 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 di bawah jagaan saya ni dapat menyertai lebih banyak kejohanan lah sebab Uh, dah lama sangat uh, hampir 2 tahun kan uh, tak tak menyertai mana-mana kejohanan so uh, apa ni macam dah lemah sikit lah kan asyik training je so actually uh, apa ni asyik training pun tak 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 berapa bagus juga untuk pemain-pemain ni sebab kita nakkan kejohanan kan so kalau kalau terlalu banyak terlalu panjang uh, sesi latihan tu mungkin boleh menyebabkan uh, injury kan So kita pun perlukan uh, apa ni banyak kejohanan untuk kita menilai uh, tahap uh, apa ni performance pemain-pemain yang yang ada ni. So lebih lebih bagus lah. So harap tahun ni dapat uh, menyertai banyak lebih banyak kejohanan lah. Okay, bang. macam mana kata tadi. Uh, sekarang ni untuk nanti akan memilih uh, siapa yang akan diserap ke skuad utama. So sekarang ni junior mm -hmm. ni. Okey, pada macam abang seorang coach macam mana pemilihan tu dari segi pemilihan tu maybe Uh, memang kalau menantau nombor baru okey uh, ni kriteria lah kriteria ini. untuk menjadi ikut kriteria lah sebab kalau ikutkan dulu kita kita uh, apa ni memilih pemain berdasarkan kejohanan maksudnya performance dia achievement dia uh, pemain ni kan so so dalam 2 tahun ni tak banyak kejohanan so kita terpaksa uh, melakukan kita panggil macam TID lah apa ni selection lah So kita panggil pemain-pemain daripada setiap negeri. so uh, apa ni state yang akan menghantar pemain-pemain uh, apa ni ke ke ABM ni untuk kita selek lah kita lakukan uh, apa ni selection dan pemain-pemain yang uh, menunjukkan prestasi uh, tak tidak semestinya apa ni pemain uh, apa ni dari segi dia punya permainan badminton sahaja tetapi kita menilai dari segi dia punya a uh, fizikal juga maksudnya dia punya fitness test pun kita kita buat so pemain-pemain ni uh, di mana kalau of course kalau dia bermain uh, dalam uh, selection uh, maksudnya uh, dia menang dalam banyak banyak match yang dia menang so of course pemain-pemain ni akan akan diseraplah dan kerana kerana kalau dinilai dari segi uh, fizikal ataupun fitness test mungkin uh, dari segi fitness tu kita boleh boleh train kan uh, tetapi mm -hmm. kalau dari segi talent ataupun uh, potential ni mungkin kita akan lihat pemain-pemain ni lebih maksudnya dari segi uh, coaches assessment lah uh, kalau kita kita sebagai jurulatih kita tengok pemain ni uh, berbakat dan mempunyai potensi untuk lebih maju dan kita akan serapkan pemain-pemain ini untuk uh, untuk apa ni kira macam uh, masuk dalam skuad uh, remaja lah. Okey jap saya tanya tadi macam uh, Abang sendiri tengah train under 15 kan under 15 kan. Mm hmm. Terus so, mm -hmm. takat ni dari ni ada tak prospek yang anda nampak prospek akan yang akan pergi jauh? Prospek uh, kalau kalau dilihat pemain-pemain yang sedia ada sekarang ni memang uh, kita nampak pemain-pemain ini mempunyai apa ni potensi dan juga mempunyai bakat tetapi kita lebih tertumpu kepada uh, latihan of course pemain-pemain ini akan mempunyai uh, latihan jangka masa yang panjang mm -hmm. tetapi kita akan nilai pemain-pemain ini dari sudut apa uh, apa ni latihan dia dan kejohanan dia di, dalam jangka masa yang pendek ini. mungkin setiap uh, latihan yang diberi dan kejohanan yang disertai dan mungkin kita akan nilailah Uh, uh, dari, dari uh, masa ke semasa maksudnya da dari setiap tahun tu kita akan uh, melakukan uh, ranking dan mm -hmm. kita melakukan uh, apa ni menghantar ke kejohanan dan, dan juga kita buat ranking so kita akan nilai setiap 6 uh, bulan sekali ataupun setiap 1 tahun dan kita akan nilailah prestasi pemain-pemain ni kerana pemain-pemain uh, yang kita uh, skor remaja ni kita akan memberikan tempuh kepada mereka actually mungkin 2 uh, tahun dua, dua tahun ataupun 3 tahun dan kita akan nilai uh, maksudnya kita akan uh, buat satu a uh, pertukaran maksudnya selection lah daripada negeri pemain-pemain uh, negeri pemain state pun akan masuk untuk a uh, uh, apa ni menyertai a uh, selection dengan pemain-pemain yang dah ada dekat dalam. So siapa yang bagus maksudnya kita akan apa ni tukarlah Uh, kalau pemain yang dekat-dekat dalam ni uh, mampu untuk menang, so maksudnya dia dia masih boleh stay lah. Tetapi kalau dia kalah ataupun permainan dia merosot, pemain luar boleh menang dengan dia so uh. kita akan refresh uh. apa ni refresh balik lah. Okay, saya nak tanya, dekat BAM ni training dia regimen training dia ni teruk ke? Kalau ikutkan memang uh, nak kata teruk tu uh, tak tetapi uh, kita mempunyai uh, apa ni uh, jadual latihan. Uh, so satu jadual latihan yang yang boleh dikatakan setiap harilah. Kalau pemain-pemain duduk dekat luar ni dekat state ni mungkin dia lebih fleksibel. Uh, mungkin dia dia nak pergi boleh, tak nak pergi pun tak apa. Uh, mungkin dia bila dia sekolah uh, apa ni time sekolah di sekolah lepas tu time training dia tra di training kan Tet tetapi macam dekat sini ni kita ada jadual maksudnya walaupun pemain ni uh, mereka of course mereka masih bersekolah sebab mereka ni uh, masih umur 14 tahun 15 tahun uh, tetapi sebelum mereka uh, apa ni pergi sekolah so kita akan uh, menjalani latihan dulu so bila petang sebelah petang uh, habis sekolah je kita kita start uh, berlatih so, so maksudnya dalam satu hari tu ada dua sesi uh, latihan. So setiap hari mereka kena menjalani latihan. Nak ke tak nak memang kena, kena berlatih lah. So uh, latihan tu uh, macam kita sebagai jurulatih kita akan kita kita akan tengok dia punya condition macam mana. So kita akan nilai lah. So kadang-kadang kalau nampak pemain tu penat kita uh, slow downkan sikit. Tetapi kadang-kadang walaupun pemain tu penat kita kita tetap push dia supaya supaya ialah of course kalau kita nak bagus ni kita nak kuat of course kita akan kena penat dulu kena sakit dulu baru hmm. boleh jadi kuat kan hmm. so tak semestinya uh, pemain tu penat kita stopkan dia kadang-kadang uh, pemain pemain tu penat kita lanyak juga supaya kita kita ikut apa yang berdasarkan kita punya pengalaman. Lah. sebab macam macam saya sebagai jurulatih saya pun bekas pemain so saya tahu macam mana nak handle pemain-pemain uh, bila dia penat bila dia condition dia bagus, kadang-kadang macam contohlah hari ah, hari ahad, of course mereka dia orang ni rehat kan, so of course hari Isnin dia dia akan kembali fresh, so hari Isnin tu kita lanyalah, maksudnya kita kita berikan mereka satu intensity yang tinggi lah pada hari Isnin tu, so hari hari Selasa kita bagi lagi, so hari Rabu kita serudangkan sikit so ada ada program yang kita program yang khususlah untuk mereka ni tak adalah maksud, maksudnya seminggu tu kita kita bagi apa ni kita lanyak hari-hari taklah tetapi kita ada maksudnya fun game pun ada maksudnya kita bagi uh, match play uh, tak semestinya hari-hari training so hmm. kita ada program yang khusus untuk mereka lah okey uh, contoh latihan ni turun ada tak setakat ni yang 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 abang train ni lah yang abang train ada tak yang player-player yang give up dan keluar daripada BM sebab tak tahan dengan training ni. Ah uh, setakat ni pemain-pemain junior ni biasanya ah uh, tak adalah setakat ni sebab mereka ni uh, sebab dia bila dia masuk ke uh, ABM ni uh, actually uh, daripada uh, dia diri dia sendiri. So kita sebagai jurulatih dekat sini, kita akan memberikan mereka motivasi. So, sentiasa memberikan uh, dari, dari, sugu, dari sudut positif lah. So, kita support dia lah. Kadang-kadang, of course, pemain-pemain ni kadang-kadang dia bila training dia, of course, training ni teruk kan. Kita bagi, uh, maksudnya, dari segi fizikal ke, apa, apa, apa ni uh, court training ke, tetapi, Uh, kita tetap memberikan mereka motivasi lah. Kadang-kadang kita tanya dia kenapa, apa tujuan mereka datang sini, apa matlamat dia orang datang sini. Kalau sekadar nak main badminton suka-suka, duduk dekat state pun boleh. Boleh jadi pemain badminton juga. Tetapi mereka yang terpilih masuk ke sini adalah pemain yang terbaik. Di antara yang terbaik di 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 negeri, di state ataupun di Malaysia lah. So kita kita pegang pemain-pemain yang terbaik dekat sini. So mereka tahu yang mereka adalah yang terbaik dekat sini. Okay. dekat bukan dekat sini saja dekat dekat okay. junior dekat Malaysia okay. dunia lah semua orang kenal kan ha so dan mereka juga akan menjadi pemain pemain utama pemain utama dunia lah uh, hmm. kalau hmm. mereka masih berada di sini so mereka ikut program yang diberikan sebab dekat sini mereka ta, uh, macam diorang tak payah pening kepala tentang tentang tempat tinggal makan sponsor semua ada semua tak ada tak, tak jadi tak jadi masalah nak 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 main badminton, nak buka lampu, hari-hari pun boleh. Hmm. so tak payah nak pergi sewa kok dekat luar, nak telefon kawan, cari kawan apa ni, apa ni nak main badminton ke tak payah sebab mereka kat sini kat dalam ni memang semua yang terbaik. So dia nak cari orang main badminton pun hmm. rakan ya. sebilik pun boleh main. Nah, nak buka lampu Pergi je Buka lampu main Ada Kod semua ada So nak makan semua Sekarang Semua benda senang kan So mm -hmm. So saya rasa uh, Memang Pemain-pemain yang sedia ada kat sini ni Memang sangat bertuah lah uh, Kerana Apa yang Apa yang Ada dekat sini Adalah yang terbaik lah Mungkin yang tu terbaik Tapi boleh tak Abang komen sikit Pasal uh, Letakkan jawatan Lee Zijia abang Dalam tadi hmm. Sebab dia pun dah Keluarkan statement salah komen, satu. Lah. komen sikit sebab, abang Sebab Duh sebab yang tu dia uh, diorang senior saya jaga junior je. So tapi no tapi lah. sebagai, sebagai, seorang sebagai seorang pemain. Ah ha, sebagai seorang pemainlah sebab apa? Salah satu uh, alasan oral oral apa apa reason dia bagi secara lisan tu adalah tak tahan dengan lifestyle regimen latihan yang teruk dekat BAM ni. Abang eh, lah. ada sebagai bagi, seorang pemain, komen sebagai seorang pemain kalau, lah. kalau bagi kalau bagi saya memang apa ni uh, sebagai pemain hmm kita nak main apa ni sampai ke tahap dunia kan kita main sampai ke tahap world class kan sampai apa ni ada ranking dunia ke semua memang memang uh, kita tidak boleh lari daripada latihan teruk lah. even hmm. macam saya dulu pemain-pemain yang dulu pun even kalau kalau tanya apa ni pemain-pemain utama dunia pun macam Chong Wei ke Lindan ke apa ni Victor Axelsen semua memang menjalani latihan yang teruk so uh, so pilihan mereka memang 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 mereka ada pilihan masing-masing sebagai pemain ni mereka ada ada hak lah untuk bersuara untuk buat keputusan hmm. itu biasalah tetapi bagi saya kalau nak jadi pemain pemain dunia pemain utama dunia memang memang itulah apa ni latihan yang teruk lah memang yang diperlukan kepada satu-satu pemain lah Abang rasa Lizia buat tusan untuk keluar BM di usia muda tak dah. Adakah tusan tu tepat sebagai seorang pemain sendiri? itu saya no comment lah. Saya saya tak nak bercerita tentang lebih lanjut lah tentang ni sebab uh, tumpuan saya adalah untuk uh, menjaga pemain-pemain junior dan dan dia adalah pemain senior dan saya rasa uh, pihak management ataupun uh, coach dia sendiri boleh boleh uh, menjawab tentang isu ni lah. Okay, tapi orang tanpa sebagai dia seorang player senior kan. So kebanyakan yang player-player yang abang jaga sekarang mm -hmm. ni pun banyak akan look up ke dekat dia lah kan. Sebagai example, yes. sebagai example contoh yang terbaik untuk jadi the best macam bau benda dia menang mm -hmm. All England. So saya pasti mesti ramai budak-budak junior dekat situ yang jadikan dia sebagai idola. Mm -hmm. Tapi heran. bila jadi perkara macam ni adakah ia akan memberi kesan kepada a uh -huh. uh, uh, ataupun bad influence kepada budak-budak ni so maksudnya macam budak-budak ni lepas ni cakap oh dia boleh boleh keluar bila tengah tengah top aku pun lepas ni bila aku dah top nanti aku nak try cara aku sendiri pula sedangkan uh, dia, uh, dia, dia dia berjaya tu atas inisiatif yeah. BAM sendiri yang sediakan segala kemudahan dan tiba-tiba dia nak keluar macam tu saja Bagi, saya rasa taklah saya tak saya rasa tak sampai ke tahap tu kerana pemain-pemain uh, yang dekat sini dia tahu level masing-masing sebab pemain-pemain junior kat sini of course uh, dia mengidolakan pemain-pemain uh, yang ada dekat sini tetapi uh, kita that's why kita macam kita jurulatih ataupun management kat sini apa semua especially jurulatih lah yang paling dekat dengan pemain-pemain kan so saya rasa kita perlu memberikan satu motivasi ataupun apa ni mengingatkan mereka supaya mereka ini hanya tumpuan mereka hanya kepada latihan. So maksudnya latihan tu akan memberikan kesan yang paling tinggi lah kepada mereka untuk kepada prestasi mereka. So kalau kalau mereka pemain-pemain yang ada sekarang memberikan tumpuan kepada latihan, of course dia akan improve dan dan meningkatkan dia mereka punya prestasi especially especially junior lah. So saya rasa. Uh, isu ni tak tak menjadi uh, tak memberi kesan apa-apa kesan kepada pemain-pemain junior uh, kerana uh, gap level antara pemain-pemain dekat sini so uh, saya tahu pemain-pemain junior yang sekarang yang yang ada ni mereka tahu yang mereka masih banyak lagi yang perlu di, di mereka perlu belajarlah Mm -hmm. Hmm, tak. Mungkin dia macam bukan back influence lah Tapi apa yang DM buat Macam si The Media tadi beritahu Dia ban Lizzy Jah semua mm -hmm. Maybe untuk memberi peringatan Kepada player-player junior juga oh, Kau dah macam ni, macam ni Dah kau dah sebuah star kau nak keluar Pandangan abang mm -hmm. Macam mana Pandangan ba uh, Bagi, nah, bagi saya, abang. saya rasa Gant ah. Gantung Dia gantung 2 tahun tu kan Dia tak boleh register Tu komen abang tu uh, Adakah itu atau Satu keputusan yang Yang tepat oleh BM untuk bagi macam pengajaran juga uh, tu. Bagi saya tu uh, antara Zijia dengan dengan management lah. Uh, hmm. Sebab saya rasa benda macam ni saya bagi saya saya tak perlu masuk campur pun. Uh, hmm. kerana benda ni isu uh, pemain senior ataupun uh, dengan management kan. So bagi saya saya tumpuan saya hanya kepada pemain junior. Kalau ada maksudnya masalah pemain junior tu adalah masalah saya lah tetapi isu macam bila isu Zijia ni uh, saya rasa benda-benda uh, isu ni saya rasa saya tak tak perlu masuk campur terlalu banyak lah. sebab hmm. saya, memang saya saya uh, saya pun tahu daripada kadang-kadang daripada media sosial juga uh, hmm. so saya tak ada pergi apa ni um, apa ni dengar daripada dia sendiri ataupun management sendiri pun saya, saya benda ni saya tak tahu so jadi rasanya saya saya lebih banyak mengikuti melalui media sosial je hmm. Mungkin mungkin Abang pun sebagai seorang pemain kan Mungkin abang saya pernah tengok Satu posting abang Tekanan tu selepas abang menang All oh, England Lepas tu Abang mm -hmm. sebagai Kadang-kadang dalam Thomas Cup tu Sebagai player umur, Single nombor 3 Kadang-kadang dah dua sama tu Bebanan tu semua dekat abang sendiri Mungkin tekanan yeah. tu sekarang Di media sosial sekarang ni Maybe senang orang nak hantam Macam mm. abang pun kata Zaman-zaman zaman abang nak, nak naik tu Facebook dah datang Wah aku Zaman sekarang lagi lah so, mm -hmm. Facebook lah Instagram, TikTok semua So maybe bebanan tu sendiri yang, Macam mana dia nak handle pressure Maybe abang ada untuk junior-junior juga ha, Atau ataupun sebagai guideline, guideline lah untuk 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 memang iyalah hmm. memang kalau sebab kita sebagai pemain ni uh, senang cerita kita uh, apa ni kita mengejar impian kita kita sebagai pemain kita nak jadi juara kadang-kadang kita tengok pemain pemain-pemain uh, lain dah juara kan tapi kita hmm. belum juara so kita nak ikut so kita macam Uh, chase our dream lah kita hmm. kita mengejar impian kita kan so jadinya bila kita mengejar impian kita dan dan bila kita apa ni kita menjadi juara secara automatik uh, kita akan uh, menjadi tumpuan uh, so uh, orang akan mengikuti perkembangan kita dan orang akan uh, meletakkan expectation yang lebih tinggi so mungkin macam dulu saya menang All England so orang nak nak tengok saya menang hmm kejohanan dunia patu nak menang Olimpik. Lah. so benda yang lebih besar sedangkan selepas saya menang olimpik saya ada juga menang kejohanan-kejohanan lain hmm. tetapi orang tak nak tengok orang nak tengok yang lebih besar so jadinya iyalah tekanan macam dulu memang tak ada media sosial pada tak, tak silap saya pada tahun 2006 2007 baru ada Facebook lah apa kan. so Uh, saya masih ingat lagi pada tahun 2010 masa Taylor Thomas tu uh, memang saya kena hentamlah dekat Facebook <tuh> Dan tapi uh, macam banyak persoalan dia macam mana saya handle kan <tuh> so cara. saya handle pressure tu so of course uh, tak dinafikan kalau cakap tak baca langsung tu tipulah kan so memang ada kita baca kita tengok memang kita memang kita terasa orang oh, cakap macam ni apa kan? macam pada, pada saya macam kalau pandai sangat main sendiri ya ambil raket <tuh terus, tuh> main sendiri kan nak menang kan <tuh> tetapi kita macam saya berada di situasi seorang pemain. so saya telah uh, mewakili negara. So kita telah terpilih dan orang dah pilih kita untuk wakil negara untuk menggalas cabaran. So macam mana pun saya tahu menang kalah tu adat permainan. Uh, orang memang of course orang dekat luar tu mengharapkan kemenangan kan. Tetapi kita sebagai pemain kita sendiri sebagai pemain pun memang kita setiap kali masuk court memang kita nak menang tetapi kadang-kadang ada hari dia kita main tak bagus kan mood kita ni apa semua kadang-kadang kadang-kadang bukan kita main tak bagus opponent main lebih bagus daripada hmm. kita so hari tu yalah kadang-kadang macam saya percayalah rezeki kan Tapi one day kita akan sampai pada tahap kalau kita ikhlas training kita memang uh, apa ni memberikan satu-satu uh, uh, komitmen so one day kita akan capai apa yang kita nak so saya rasa uh, apa ni terpulang kepada diri sendiri sebenarnya macam even macam uh, kita sebagai pemain pun of course jurulatih mem membantu kita memberikan kita latihan uh, membantu dan dan uh, bagi saya in the end of the day dalam court, bila kita main kita hanya kita saja yang yang mampu untuk apa ni menghadirkan kemenangan uh, of course kalau kita kalah orang mesti cakap macam-macamlah kan kalau kita menang kita main tak bagus pun kita menang pun orang cakap kita bagus ha, uh, so jadi rasanya sebagai pemain kita hanya tumpu tumpuan kita hanya kepada apa yang kita nak apa yang kita nak capai of course kalau kita pergi tournament kita nak champion tetapi kadang-kadang Kalah first round, kadang-kadang second round, kadang-kadang quarter final dan kadang-kadang champion. Uh, so apa yang kita nak tak semestinya sentiasa datang lah tok so, macam kita sekarang ni kan kita kurang persoorangan hanya tinggal apa zijja saja sebagai harapan apa uh, negara kan selepas datuk Wei. so dengan keputusan terbaru ni ada ke adakah abang nampak zijja akan buat uh, apa apa patah balik u-turn balik sebab apa dia macam kalau dua tahun tu agak lama sebagai seorang pemain boleh kan boleh rosakkan, boleh rosakkan career. Career, kan lah itu bagi saya itu saya tak tahulah itu keputusan uh, dia ataupun itu uh, apa ni apa yang kita tahu sekarang apa ni uh, kena ban dua tahun kan tetapi itu uh, apa yang yang dia fikir tu saya tak tahu uh, so dia nak balik ke dia nak keluar ke tu itu soal dia lah orang muda uh, ke apa macam mana abang Darah muda ah. kot dia fikir dia dia masa muda kan dia dia fikir fikir apa tak, tak tahu itu itu tak tahu lah <laughs> saya apa apa yang fikirkan kan tetapi bagi saya uh, bagi saya memang a uh, Zijia ni salah satu uh, apa ni uh, produk yang kita ada yang hmm. bagus sekarang a uh, so bagi saya uh, apa ni Pemain-pemain uh, lain yang ada yang di belakang dia pun masih kalau kita tengok pun macam Ziong pun uh, sedang meningkat naik kan walaupun ranking dia tu uh, agak jauh ke belakang tetapi saya tengok budak ni memang dah uh, improve banyak lah uh, tetapi apa yang tu puan sekarang apa yang kita tengok macam Zijia ni dia dah menang All England, dia, world ranking dia tu tinggi kan dan pemain-pemain uh, apa ni pemain pemain dunia dekat luar dekat luar sana pun memang uh, bila jumpa dia pun gerun kan macam tentu Momota pun dia pernah kalahkan Victor Assassin pun dia pernah menang so saya rasa uh, satu uh, apa ni uh, pemain seorang pemain yang yang sekarang yang sedia ada ni memang memang lah yang kita tengok uh, tetapi uh, itu yang seperti yang macam macam saya cakap pemain itu sendirilah uh, mungkin dia apa yang dia fikirkan adalah yang terbaik untuk dia Uh, tapi saya saya apa keputusan sekalipun pun, uh, saya support lah. Saya memang uh, jauh di sudut hati saya ni memang saya nak tengok pemain-pemain yang ada dekat sini ni especially pemain Malaysia lah memberikan satu persembahan ataupun uh, apa ni uh, menjadi uh, apa ni mendapat kejuaraan yang lebih daripada kita dapat sebelum ni so macam saya pernah menang all england so bila Zhejiang menang all england oh saya happy lah dia dapat menang kan so kalau boleh dia dia pergi lebih jauh lagi kalau boleh dia macam Datuk di Chong Wei menang apa ni silver olympic kan kalau boleh kita nak dia menang gold so sentiasa ada peningkatan dari segi achievement pemain-pemain Malaysia lah mungkin sekarang ni di zaman media sosial ni populariti tu sendiri yang kadang-kadang sometimes dia agak game yeah. player tak pandai nak kawal ah uh, bukan bagi saja main pemain bola ke atlet eh so sometimes dia akan merosakkan lah. so situasi tu yang susah nak handle sebenarnya tu maybe abang kadang-kadang yeah, kadang-kadang benda macam ni memang mengganggulah especially media sosial sebab dekat tangan kita kan masing-masing ialah -masing. of course uh, apa ni semua orang pun ada media sosial kan ada Instagram ke ada TikTok Facebook pun tapi kita kita cakap tak payah nak lah tak ada kan so semua main benda ni kan semua ada follower semua ada apa ni account Instagram ke whatever Facebook Twitter ke so bagi saya bila bila kita ada media sosial ni kita perlu handle sendirilah situasi tu macam mana kita nak manage kita punya ni of course kita akan baca apa ni komen-komen negatif ke positif ke of course kita akan baca so macam mana kita nak manage kita nak handle situasi yang of course kalau kita kita macam macam contoh kita sebagai pemain kita pergi satu-satu kejohanan kita kalah orang mesti bantai je kan? hmm. tetapi kita nak ambil benda ni sebagai positif ke ataupun negatif hmm. kalau orang banyak kadang-kadang kadang-kadang kita tak pedulikan media sosial kita fikirkan diri kita sendiri kalau kita kalah kan ada dua pilihan nak training ke tak nak training itu je mm ha -hmm. nah, so kalau kita ber, berfikiran positif kita rasa kita masih boleh lagi kita kita tak pernah give up so kita carry on kita pergi lagi continue continue so one day lama-lama insyaallah kita akan dapat apa mm -hmm. itu apa yang kita selama ni macam saya sebagai pemain dan saya nampak juga pemain-pemain lain sebagai pemain uh, masa zaman saya pun memang mereka bekerja keras dan satu hari memang memang akan dapat jugalah dekat pemain ni. Ah, ha, champion apa semua. So apa yang saya ada, dia orang tak ada. Apa yang dia orang ada, saya tak ada. Ha, macam tu lah. Okay, ini uh, soalan yang, yang antara yang terakhirlah lah. Saya tanya sebab abang yeah. sekarang ni, Dah train budak umur 15 tahun. Sebagai seorang pemain dan jurulatih kan. Abang dah nampak tak? Kita ni ada potensi banyak tak player yang akan jadi mata apa? World class lah. Uh, world class punya badminton. Sebab kita tahu uh, tiba -tiba sekarang ni Jepun uh, atau apa negara-negara yang sebelum ni kita boleh makan biasa tiba-tiba dia melonjak lain. Sebagainya. Dia, lahirkan banyak pemain, -pemain badminton yang hebat-hebat. Tapi Malaysia uh, ada sejarah ni yang tiba-tiba kekurangan atau apa kekurangan pemain-pemain yang, yang atau world, world class punya bagi bagi saya sebenarnya kalau ikutkan kalau ikut talent memang Malaysia lebih banyak talent pemain-pemain badminton ni cumanya uh, dari segi mentality mentality uh, kalau ikutkan pemain-pemain Malaysia ni sebenarnya mentality kadang-kadang ada pemain yang cepat ni berpuas hati kadang-kadang dah first round dah upset pemain yang bagus second round kalah uh, so Uh, sebenarnya ini yang kita nak nak mengajar mereka supaya menjadi lebih bagus in terms of mentality lah sebab kadang-kadang uh, kalau kita punya mentality ni tak kita punya fikiran ni apa nih uh, tak cukup kuat uh, kita rasa macam-macam bila kita training kita rasa kita dah cukup tapi bila kita pergi tournament sebenarnya kita kalah ah uh, maksudnya tak cukup so tetapi kita masih berada di dalam zone selesa kita. Kita buat benda yang sama juga. Balik kita training benda yang sama. So kita tak pernah nak bila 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 rasa macam penat lah inilah. So so pun ni kalau mempunyai mentality ataupun sikap uh, yang lebih uh, committed dalam training, saya rasa mungkin pemain-pemain uh, yang ada sekarang ni lebih uh, cepat improve lah. Sebab sekarang ni kalau kalau bagi saya uh, Uh, macam perkataan uh, eh kau masih muda lagi tak apa banyak masa lagi So tak tak boleh guna pakai dah sekarang uh, so bagi saya saya rasa budak sekarang umur 16 17 tahun kalau nak naik naik je terus tak payah hmm. tak payah fikir panjang dah kan so kita nak uh, mereka apa ni pemain sekarang ni dia dia uh, cepat matang dari segi permainan dalam badminton ni dari segi permainan Ah ha, so Omon 16 17 dah menang apa ni dah champion ke apa ni international tournament ke walaupun yang kecil ke so benda macam ni dapat uh, menguatkan lagi uh, mereka punya confidence level so se secara tak langsung mereka punya apa ni mentality tu akan akan lebih lebih matang lah, lebih akan akan naik satu level satu level so lebih matang so uh, jumpa ataupun lawan pemain-pemain pun dah tak takut so benda macam ni yang kita nak terapkan kepada pemain-pemain yang ada sekarang uh, maksudnya ketika zaman, uh, ketika uh, junior sekarang ni lah, uh, supaya mereka boleh uh, handle pressure, lepas tu bila bila lawan tak takut penat, tak takut kalah, uh, so sekarang pemain-pemain ni masih takut penat, takut kalah, memang kalah lah kalau takut kalah satu hal dia, takut penat memang kalah, uh, sebab badminton ni permainan yang agresif Ha, kalau tak main smash Memang tak dapat point lah ha, So Bila kita main smash Kita mestilah penat ha, So bila Kita main smash Opponent dapat ambil smash kita Berapa lama kita boleh tahan ha, Kalau Kalau takut penat Memang Memang smash Memang bunuh diri lah Smash out lah ha. Smash masuk net ha, So Ini yang kita nak Nak train ha, Maksudnya tak semestinya uh, dari segi uh, apa ni skill badminton saja tetapi kita nak train dia dari segi fizikal dan yang paling penting sekali badminton intelligent sebab badminton ni permainan yang menipu dalam court kalau main jujur bagi-bagi memang memang kalah lah. macam mana nak menang kan so badminton ni memang kena menipu uh, so kita nak train pemain-pemain ni supaya ada uh, apa ni dia kita panggil badminton intelligent lah dia dia pandai main dia pandai tipu, pandai ini, pandai susun. Apa, maksudnya strategi yang bagus. Macam mana nak menang, macam mana nak cari poin yang yang mudah. so tak zaman sekarang kalau main rally, main lob, drop, lob, drop. Orang tengok pun boring kan? so kalau main attacking, so kita lebih seronok. Macam sekarang kan, lebih seronok. so sebab sistem point sekarang pun 21. So kita mistik tak kira siapa mistik pun dapat poin. Hmm. Uh, tak macam dulu, dulu 15 poin service over. Mistik hmm. pun uh, tukar servis, tukar hmm. servis, tukar servis, tukar servis kan. Uh, sekarang tak ada, mistik je poin, mistik je poin. Hmm. So pemain per, uh, permainan sekarang ni lebih agresif lah. Hmm. Okay Okay, okay Baiklah, itu saja daripada kami limamaya.com. Thank you so much ah uh, sudah so luangkan masa dengan kita yeah, orang. Semoga maju jaya untuk abang juga menjadi coach yang baik untuk lahirkan bakat-bakat Uh, insyaallah doakan, doakan doakan insyaallah mentality world class yang penting mentality world class. Jomlah penting mentality world class. Yes betul betul. Jumpa lagi. <laughs>